075. AP. Right.
right. Forward. Enemy spotted. Spec on 200 forward. Meters. Run. Forward. Forward. Left. Stop. Backward. Прикологись. Вижу вражеского снайпера. Right. 100 метров впереди. Forward. Left. Forward. Right. Right. Forward. Left.
meter. Forward. Northeast. Right. Forward. Forward. Right. Forward. Left. Back. Attention. Вижу вражеского бойца спецназа. Back. 200 метров. Впереди. Sniper. 200 meters. Stop. Hey, 200 back. Meters. Front. Stop. Back.
Left. Forward. Left. Backward.